Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Syawal dan salam berkenan Syawal. Alhamdulillah. Saya di majlis jamuan hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PAS Kawasan Bangi, UMNO Bahagian Bani, Parti Ikatan dan juga Isma, Kawasan Bangi. Namanya Syabas. Dan tahniah di atas penganjuran ini, Masya Allah. Dan dapat sambutan yang sangat membahasakan. Kalau kita tengok, walaupun kalau ikut masanya hingga pukul 3, tapi sekarang masih lagi orang berpusu-pusu, masih ramai, masih penuh lagi kemah. Tahniah Syabas ucapkan. Dan ini bukan satu perintis ataupun kita ambil peluang jamuan sebegini untuk kita berkenan mesra dan juga untuk menguatkan lagi ukhuwah sesama kita. Tidak ketinggalan juga jamuan ini juga disertai oleh rakan-rakan kita daripada HPB, daripada bukan Islam. InsyaAllah dalam masa kehadapan rakyat, seluruh rakyat, bukan sahaja orang-orang Melayu yang bukan Islam juga boleh menerima gagasan perpaduan umat yang dibawa oleh PAS ini, oleh PAS dan juga UMNO serta yang lain, sahabat-sahabat dalam kajian-kajian yang lain, kerana mereka buatkan faham bahawa perpaduan umat di kalangan kaum yang terbesar di Malaysia lebih-lebih boleh membawa kepada keharmonian negara itu sendiri. Dan selaku sebagai timbalan ketua Dewan Muslimat, saya ingin menyeru kepada muslimah para wanita di sana, mari libatkan diri lagi, bergerak lagi dalam arena siasah ini. Kerana dalam arena ini satu kegiatan untuk kita menjadi khalifah di bumi ini dan juga untuk melaksanakan tanggungjawab kita, iaitu amar makruf nahi munkar. Selamat hari raya, maaf zahir batin. Allahu akbar.